Kalau ikut kutipan cukai daripada Sabah, Sabah hanya wajib menerima 4 bilion saja. 4 bilion saja. Dan Kak Jan Persekutuan dah luluskan almost 17 bilion kepada Sabah. Of course, Which course. Is, kita terangkan balik eh. Sabah berikan kepada federal 10 bilion, dipulangkan balik 17 bilion. Itu adalah angka yang sepatutnya lah. Dak ngam tu bro. 2 per 5 atau 40% ini adalah hak Sabah yang dijamin dalam Perlembagaan Persekutuan. Sedangkan 17 bilion yang kamu bilang itu Itu adalah perbelanjaan persekutuan di Sabah Bayar gaji cikgu, bayar gaji polis, tentera dan macam-macam lagi Pembangunan yang wajib dibuat oleh kerajaan persekutuan perhandling negeri termasuk di Sabah So 40% ni tak boleh disamakan dengan perbelanjaan persekutuan yang 17 bilion tu bro 40% ni adalah hak Sabah Sedangkan 17 bilion itu adalah kos operasi persekutuan di Sabah Mana sama, tak boleh kita pukul rata bro Kan, macam negeri lain jugalah Negeri lain macam Pulau Pinang, Selangor Kenapa orang boleh dapat uh, dana yang jauh lebih besar Buat LRT, buat MRT, buat jalan raya Beberapa lorong, di Sabah tidak ada nah, Itu yang perlu diperbetulkan dan jangan sebut pukul rata juga 10 bilion itu hanya anggaran kita tidak tahu berapa jumlah sebenar kutipan hasil Sabah yang dibawa ke Persekutuan. Kita bagi peluang kepada kerajaan negeri dan kerajaan Persekutuan untuk bincang, tentukan formula akhir dan saya cukup yakin kepimpinan kerajaan negeri teraju Dato' Sri Panglima Haji Ji dan juga kerajaan Persekutuan, kerajaan PMX akan dapat merealisasikan isu-isu tertunggak berkaitan dengan 40% atau 2 per 5 hasil Sabah ini. Kenapa orang Sabah marah sangat pasal 40% ni? Cikgu pun tertanya-tanya tentang isu ni. Jadi, ini rupanya cerita yang sebenarnya. Hai semua, cikgu Leslie di. Pada tahun 1963, Sabah telah setuju untuk join Malaysia, tapi dengan syarat tau. Salah satu janji iaitu Sabah berhak dapat balik 40% hasil yang kerajaan pusat kutip dari negeri ini. Contohnya, tukai, minyak, gas, semua itulah. Masalahnya kerajaan sejak tahun 1974 tak pernah buat semakan semula formula tu. Bayaran pun makin tak jelas. Ha, jadi Sabah ni dia rasa macam dijanjikan hak tapi tak ditunaikan. Tu yang jadi panas setiap kali isu ni dibangkitkan. So apa yang berlaku sekarang tahun ni 2025 Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu dah putuskan yang memang betul. Kerajaan pusat gagal untuk tunaikan tanggungjawab ikut perlembagaan. Dan sekarang, dua pihak diarahkan untuk bincang semula nak kira berapa yang sepatutnya Sabah dapat balik sejak tahun 1974. Hmm, memang rumit kan isu ni sebab dia melibatkan penjanjian dan perlembagaan. Maksudnya, ada aspek perundangan yang perlu diteliti secara serius. Jadi, apa respon PMS kali ni? Kali ni, PMS tak bagi alasan panjang. Dia terus akui yang bawa keputusan mahkamah tu memang betul. Jadi, diarahkan Peguam Negara untuk rujuk semula formula. Betul ke tidak? dan kerajaan komited nak selesaikan isu ni ikut undang-undang. Jadi, biarpun perkara ini masih menjadi tuntutan tahun ke tahun dah lama ni, apa yang cikgu nampak sekarang ni adalah kerajaan kali ini yang betul-betul serius tentang isu ni. Walaupun isu ni masih tergantung, tapi tak dinafikan yang sumbangan kerajaan sebelum ni kepada Sabah, misalnya dari 2022 ke 2025, jumlah grant khas untuk Sabah telah naik banyak dari tahun ke tahun. Contohnya, pada tahun 2022, Sabah telah dapat 100 25 juta 2023 300 juta dan 2025 pada tahun ini Sabah telah dapat 600 juta Itu ha, tu belum kira lagi 17 bilion pembelanjaan yang telah disalurkan dia pun hasil dari Sabah dapat hanya sebanyak 10 bilion cikgu tahu belum sempurna dan cukup lagi untuk rakyat Sabah tapi ini langkah yang rakyat Sabah tunggu selama 50 tahun ha, kerajaan dia tak janji bulan bintang tapi dia mula baiki yang lama tertinggal tu ha, dia lambat, asal dibuat dengan betul. Ha, jadi kalau korang rasa video ni bermanfaat, tekanlah button share tu bagi orang lain faham yang sejarah ni bukan sekadar politik. Tapi ia isu yang perlu diselesaikan dengan perundangan yang betul. Faham dulu, baru cerita. Bye!